ya dia. tadi tu Nadira tu kan dia punya komposer tu Iki Hugh. Oh, Iki Hugh. Ini Iki Hugh tu kawan saya. Oh ya ke? So saya wish kepada Iki Hugh, terutamanya Nadira lah, semoga berjaya di anugerah juara lagu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. 10 yang kata terbaik lagu dipilih, termasuk Nadira untuk lagu Bukan Lagi Kita ni akan berentak di final nanti lepas tu dia akan lawan dengan Terus Bersinar, Hafiz Soeb, Hening Rindu Marsha, Amir Masdi Sengaja, Amas Duk Pujaan Pun, lepas tu Ernie Zakri Aura, Hakim and the Magistrate Saksama, El Husaini Diam, lepas tu Puas Sudah, Aina Abdul, dan last kali ni ada rapper siapa ni? Lagu Risiko dan Zoro dengan Isra Baktos, Mirfly, yang Mirfly tadi, Mirfly Tuju dan MA Leksa. Good luck lah untuk ke semua finalis ya. Baik ni Cik Pian nak teruskan kongsi jawapan untuk teka-teki hari ini. Kereta apa yang ada